ialah kontinjen Jabatan Kastam Diraja Malaysia diketuai penguasa kastam Tuan Muhammad Hairul bin Mat dengan kekuatan 209 pegawai dan anggota terdiri daripada pelbagai perkhidmatan. Turut serta ialah bahagian penguatkuasaan Kastam Operational Battle Force Response SOR atau ringkasnya COBRA. Tema Hari Penjara yang ke-232 memperkasa komuniti koreksi.
ialah pegawai imigresen Haji Hairul Effendi bin Hamidan dengan kekuatan 40 anggota lain-lain pangkat. Menyusul kontingen Jabatan Imigresen Malaysia terdiri daripada 209 anggota yang diketuai Ketua Timbalan Penolongkara Roslan bin Mat Saad dengan moto kedaulatan dan keselamatan negara tanggung jawab bersama. Kontingen ini membariskan anggota tugas am, pakuasa, pasukan kawalan khas dan pasukan tactical khas, lengkap bersenjata dan siap siaga dalam apa jua keadaan. Berikut ialah kontingen Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia. Mendahului kontingen ialah pasukan pancaragam terdiri daripada 60 anggota diketuai Tolong Kanan Kuasa Bomba Ahmad Najabah bin Zuil serta dipimpin oleh Drum Major Muhammad Zul Amin bin Jumain. Cepat dan mesra, siap sedia setiap masa. Segak melangkah kini ialah 209 wira-wira merah diketuai oleh Penguasa Kanan Bomba 2 Muhammad Firdaus Khan bin Atwar Khan, terdiri dari unit-unit khas didahului oleh Pegawai Bomba Lelaki dan Wanita, Unit Emergency Medical and Rescue Services, Pasukan Penyelamat di Air, Unit Penyelamatan Kemalangan Jalan Raya, Pasukan Forensik Kebakaran, Unit Udara Bomba dan Pasukan Multiskills, Unit Hazmat dan CBRNE, Unit Kebakaran Struktur, Special Tactical Operation and Rescue Team of Malaysia Storm dan Unit Pengesan. Menyusul ialah kontingen terakhir komponen ketenteraman awam, iaitu Pasukan Mencari dan Menyelamat Khas Malaysia atau ringkasnya SMART, dengan kekuatan 84 anggota pegawai dan anggota yang diketuai oleh Major Syarul Nizam bin Jaafar, dibantu Penguasa Bomba Muhammad Hafizul bin Abdul Halim dan Inspektor Muhammad Zukairi bin Idris. Pasukan penyelamat ilin ini terdiri daripada gabungan pegawai dan anggota Angkatan Tentera Malaysia, Polis Diraja Malaysia dan Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia. Merupakan pasukan penyelamat kedua di ASEAN, ke-8 di Asia Pasifik dan ke-46 di dunia. Berikut ialah perarakan aset ketenteraman awam terdiri daripada didahului aset Angkatan Pertahanan Awam Malaysia. Aset Angkatan Pertahanan Awam Malaysia terdiri daripada 6 unit Light Rescue Vehicle model Toyota Hilux dan Nissan Navara, merupakan pacuan 4 roda yang digunakan dalam operasi harian di Pusat Kawalan Operasi Daerah, kerja-kerja rondaan dan menyelamat. 6 unit Water Rescue Vehicle merupakan kenderaan menyelamat di air yang digunakan dalam operasi mencari dan menyelamat, terdiri daripada 2 unit Amphibious Model Silix yang boleh digerakkan di darat dan juga di air, 2 unit Boat Aluminium dan 2 unit Rubber Inflatable Boat kenderaan menyelamat di air juga digunakan dalam operasi pemindahan mangsa banjir. Turut berada di atas kenderaan Water Rescue Vehicle WRV ialah pegawai dan anggota APMM yang berpakaian menyelamat seperti Personal Flotation Device, Water Rescue Helmet, Self-Contained Underwater Breathing Apparatus Scuba dan penyelamat pantai APMM. Unit Medical Rescue Vehicle model Toyota Hilux dan Toyota Hiace merupakan kenderaan yang digunakan bagi memberikan perkhidmatan rawatan kepada mangsa. 5 unit Heavy Rescue Vehicle model Tatra Man dan Iveco merupakan kenderaan berat pelbagai guna yang digunakan semasa operasi bencana, khususnya untuk operasi pemindahan mangsa bencana dan membawa bekalan bantuan serta anggota yang terlibat dalam operasi. Seterusnya, 13 unit Rapid Intervention Motorcycle RIM terdiri daripada Motor Fire, Motor Medic dan Motor Rescue yang digunakan
yang digunakan semasa operasi penyelamatan dan pemadaman yang tiada liputan rangkaian GIT. Seterusnya, 2 unit Fire Investigation Vehicle yang digunakan untuk kerja-kerja penyiasatan secara saintifik dan sistematik tentang sebab, punca dan hal keadaan kebakaran. Bergerak di laluan kini, 2 unit Emergency Medical Rescue Services Vehicle EMRS dilengkapi dengan peralatan perubatan untuk memberikan rawatan awal kecemasan dan pengurusan trauma kepada mangsa. Seterusnya adalah jentera-jentera pasukan bomba sukarela PBS melintasi pentas, 2 unit jentera milik PBS Sentul dan PBS Gombak diikuti dengan 1 unit water tanker milik PBS Berapit Pulau Pinang. Satu unit jentera pemadaman foam tender Bomba Malaysia Airport yang dilengkapi dengan high reach extendable turret bagi pemadaman jarak dekat dengan piercing nozzle untuk menembus badan pesawat seterusnya membuat pemadaman, dilengkapi dengan kamera forward looking infrared bagi operasi dalam penglihatan yang rendah. Melintasi pentas ialah satu unit kenderaan pameran bergerak digunakan bagi program kempen keselamatan dan kesedaran awam dalam memastikan maklumat keselamatan dan pencegahan kebakaran dapat disebar luas kepada ahli keluarga Malaysia. Seterusnya, satu unit Light Fire Rescue Tender dan satu unit Fire Rescue Tender yang merupakan jentera utama jabatan ini dilengkapi dengan tangki air masing-masing berkapasiti 1,600 liter dan 3,600 liter, pam tangga serta pelbagai alatan menyelamat. Disusuli satu unit jentera hazmat dilengkapi dengan pelbagai peralatan canggih bagi pengesanan, pengenalpastian dan pemantauan bahan berbahaya yang merupakan jentera utama yang digunakan bagi menangani insiden membabitkan toxic industrial chemicals dan weapons of mass destruction. Seterusnya, satu unit jentera high performance pump module dilengkapi pam berkuasa tinggi bagi membekalkan air yang banyak dalam tempoh yang singkat digunakan sewaktu operasi pemadaman kebakaran hutan dan tanah gambut. Seterusnya adalah jentera khas bagi operasi pemadaman dan penyelamatan di bangunan tinggi dan tempat curam. Satu unit jentera khas turntable ladder yang boleh mencapai ketinggian 37 meter dan satu unit aerial ladder platform turntable dengan tangga yang boleh dinaikkan sehingga 37 meter. Dan yang terakhir, 2 unit foam tender yang digunakan dalam operasi pemadaman kebakaran melibatkan bahan hidrokarbon dan bahan syai mudah terbakar terutama di depo atau pusat penapisan minyak. Berikut ialah perarakan kontinjen keselamatan negara.
83 keluaran tahun 2021 berukuran 12 meter berkemampuan mencapai kelajuan 50 knot dalam misi memintas dan menyelamat. Penampilan 25 kanak-kanak berpakaian seragam Maritim Malaysia, simbolik penerus legasi generasi masa hadapan yang patriotik serta keberadaan agensi kepada negara dan rakyat. Untuk makluman, anak-anak ciling ini merupakan anak-anak warga Maritim Malaysia. Dengan penuh semangat dan keterujaan, megah menggayakan seragam seperti ibu bapa mereka. Teguh bersama, Polis Diraja Malaysia berjaya mengekalkan keamanan dan kesejahteraan rakyat di samping mewujudkan kehidupan masyarakat yang harmoni. Sejajar dengan penubuhan pasukan selama 211 tahun ini mencerminkan kematangan pasukan dalam menjaga keselamatan dan ketenteraman negara. Detachment PDRM diketuai Yang Dihormati Deputy Inspector General Tan Sri Razaluddin bin Hussein Elias Abdul Rashid, Timbalan Ketua Polis Negara, terdiri daripada 5 detachment dengan kekuatan 1,443 anggota. Mendahului detachment PDRM ialah unit berkuda pasukan simpanan persekutuan, terdiri daripada 30 penunggang dan kuda dari bagai polo, poni, Arabian dan Warmblood, dan diketuai sendiri oleh Yang Dihormati Deputy Inspector General Tan Sri Razaluddin bin Hussein Elias Abdul Rashid. Ditubuhkan pada 22 Ogos 1984 dan berperanan dengan tugas-tugas ketenteraman awam seperti cegah rusuhan, pasukan istiadat berkuda dan rondaan cegah jenayah serta rondaan di sempadan negara. Mendahului kontinjen ialah pancarakan pusat PDRM pimpinan ASP Mes Moro bin Edward dan Drum Major Sarjan Alif Akbar bin Abdul Kaim dengan kekuatan seramai 87 anggota. Menyusul ialah detachment pembawa bendera diketuai Superintendent Muhammad Zairi bin Badrul Elias Badrul, terdiri daripada 100 kejadian inspektor pembawa jalur gemilang dan sang saka biru. Seterusnya, detachment pakaian kerja diketuai oleh DSP Muhammad Ruzwan bin Abdul Kadir dengan keanggotaan seramai 380 pegawai dan anggota. Membariskan 101 pegawai dan anggota berpakaian kerja tugas am atau working dress berserta dengan pakaian seragam polis tahun 1974, pakaian seragam polis persekutuan dan pakaian seragam polis Bukit Kepong, diikuti unit polis pelancong terdiri daripada 101 pegawai dan anggota. Misi PBB lengkap dengan beret biru terdiri daripada 77 pegawai dan anggota dan seterusnya 101 pegawai dan anggota polis trafik yang berperanan menjalankan tugasan keselamatan lalu lintas dan penguatkuasaan trafik. Jasa dan pengorbanan pesara polis Diraja Malaysia amat dihargai. Kita berikan tepukan kepada detachment
melaksanakan tindakan fizikal dan masa seperti operasi, serbuan, serangan dan sebagainya. Detachment pakaian operasi. Detachment pakaian operasi terdiri daripada 101 pegawai dan anggota diikuti 101 pegawai dan anggota pasukan gerakan am infantry, 101 pegawai dan anggota pasukan gerakan am senoi perak, 51 pegawai dan anggota pasukan polis marine dengan 25 pegawai dan anggota pasukan polis marine, 51 pegawai dan anggota pasukan simpanan persekutuan, 51 pegawai dan anggota public order and Ryan unit atau lebih dikenali dengan panggilan Boru, dan 51 pegawai dan anggota Light Strike Force. Seterusnya ialah unit haiwan K9 PDRM terdiri daripada 20 pegawai dan anggota diketuai ESP Alagumani anak lelaki Marukia. Unit K9 mula beroperasi pada Jun 1968 dan kini mempunyai 94 ekor anjing yang ditempatkan di seluruh negara, terdiri daripada Barker German Shepherd, Belgium Shepherd dan Labrador. Unit ini berfungsi sebagai bantuan teknik dalam membantu siasatan polis seperti mengesan penjenayah, mencari dadah, mayat, senjata api dan bahan letupan serta orang hilang. Berikut ialah persembahan khas yang diterapkan dengan elemen seni bela diri Melayu yang menjurus kepada ketaatan kepada raja dan negara bagi mempertahankan tanah air Malaysia yang dicintai. Terimalah persembahan 69 Komando Unit Tindak Khas. Yang digunakan bagi tugas-tugas kawalan lalu lintas, rondaan dan
PRB yang digunakan oleh Jabatan Pencegahan Jenayah dan Keselamatan Komuniti untuk tugas rondaan di pelbagai kawasan komuniti. Proton Prive 1.6 dan Honda Civic 1.8S dibekalkan melalui projek penswastaan dan digunakan sebagai kenderaan peronda di kontijen-kontijen mencegah jenayah serta membantu mengekalkan keselamatan dan kesejahteraan masyarakat. Mitsubishi Outlander 2.4 digunakan untuk mengoperasikan undang-undang lalu lintas oleh JSPT. Seterusnya, Toyota Hilux 2.8 merupakan kenderaan versi baru dan digunakan untuk membawa anjing-anjing dalam kesan penjenayah, dada, mayat, senjata api dan bahan letupan di tempat kejadian. Menyusul ialah Toyota Hilux 2.5 digunakan oleh unit forensik Jabatan Siasatan Jenayah PDRM bagi membawa peralatan forensik untuk tugasan siasatan berkualiti dan efektif. Seterusnya, Nissan Navara NV300 2.5 VL dan Mercedes Sprinter 515 CDI KA digunakan oleh cawangan persenjataan Jabatan Logistik dan Teknologi PDRM dan dilengkapkan dengan sistem dan peralatan terkini dalam melaksanakan penugasan mengesan serta memusnahkan bom. Ford Transit 350L Panel Van 2.2 Liter Diesel Mobile Digital Forensics Lab digunakan oleh unit siasatan di digunakan oleh 69 komando sebagai kenderaan perisai dan juga untuk high risk VVIP getaway car dengan muatan 8 operatif dengan full gear. Chevrolet Colorado Crew Cab 2.8 dan Nissan Navara 2.5 digunakan untuk operasi anti-hijack rescue dalam pesawat dan bangunan serta dilengkapi dengan sistem tangan khusus untuk misi penyelaman oleh unit tindak khas Bukit Aman. Kenderaan jet ski digunakan oleh pasukan polis marine untuk menjalankan penguatkuasaan, keselamatan, serbuan serta operasi khas dan juga bantuan search and rescue. Ford Marine, Jenny Spear dan PSC-38 atau dikenali sebagai temuan laut digunakan untuk tugas-tugas rondaan.